Pokok cili juga memerlukan cahaya yang secukupnya. Jika anda tanam di tempat yang redup, hanya menyebabkan pokok menjadi tinggi saja. Tetapi saiz buah akan menjadi kecil. Media penanaman juga penting. Jika anda ingin menanam terus di dalam pasu, anda perlu menggunakan 3 media tanaman iaitu 3, 2, 1. 3 bahagian tanah merah, 2 bahagian tanah hitam dan 1 bahagian pasir. Tetapi jika anda memilih untuk tanam terus di dalam tanah, pastikan tiada pokok buah seperti mangga, jambu dan belimbing bagi mengelakkan lalat buah. Pemindahan untuk anak pokok cili ialah ketika berusia 3 ke 4 minggu dan kelewatan memindah pokok boleh menyebabkan pokok terbantut. Dan yang paling penting, jangan pindahkan pokok pada waktu tengah hari kerana boleh menyebabkan pokok layu dan mati. Dan waktu yang bersesuaian untuk pindahkan tanaman ialah pada lewat petang. Pokok cili perlu disiram sebanyak 2 kali sehari jika hujan tidak perlu menyiramnya. Dan yang paling penting ialah ketika menyiram, jangan biarkan air bertakung pada pokok tersebut kerana air yang bertakung boleh menyebabkan pokok cili anda lemas dan berlaku pertumbuhan kulat boleh menyebabkan mati. Baja organik seperti Milagro amat sesuai digunakan untuk menggalakkan pertumbuhan pokok. Dan pembajaan untuk pokok cili ialah pada 10 hingga ke 14 hari, dalam erti kata lain 2 minggu sekali. Dan sukatan baja Milagro yang sesuai untuk pokok cili anda ialah 1 sudu kecil hingga 1 sudu makan mengikut kesesuaian umur pokok tersebut.